Hai, Assalamualaikum. Saya Ahmad. Welcome back to my channel. Mohon jangan skip iklan untuk support projek tabung hikmah. Bantuan khas susu anak untuk keluarga yang terkesan akibat COVID-19. 2 minit lagi. 1 minit lagi. Ya, sampai pukul 9 tepat menaluki Gunung Agung. 5 4 3 2. Okey, so selepas Gunung Agung, gunung yang ketiga yang saya panjat dekat Indonesia adalah Gunung Semeru dekat Pulau Jawa. Pada bulan Jun 2014, saya punya lecturer yang sama, Sifu, ajak panjat Gunung Semeru. Dan waktu tu saya kata okey lah, tak ada masalah kan. Sebab saya pun memang suka panjat gunung kan. So saya kata okey lah, proceed lah. Dan waktu tu dia kumpulkan sahabat-sahabat architecture lah, junior, senior semua kumpulkan. Dan siapa yang nak panjat, jom kita pergi sama-sama. Dan waktu tu saya pun ikut. Jom kita sama-sama enjoy video di Gunung Semeru. Iya. Okay, dan waktu tu dia adalah trip arkitek lah. Dan kami pakai baju raya juga pergi ke Gunung Semeru ni untuk buat ucapan raya. Waktu tu belum puasa, cuma poyo-poyo je nak buat ucapan raya dekat Indonesia. Kami daripada Universiti Teknologi Malaysia mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya. Alright, itu adalah pengalaman dengan grup juga. Dan waktu saya mula gila travel dengan basikal, waktu tu saya dah pernah pengalaman travel dengan basikal pergi ke Thailand. Dan saya nak cuba kayuh basikal panjat gunung pula. Okay, waktu tu saya nak pergi ke Gunung Merapi di Yogyakarta pada tahun 2015 dengan ketinggian 2900 ketinggian dia. Dan waktu tu saya nak cuba panjat Gunung Merapi dengan basikal. Masa tu pergi solo lah.
Waktu tu sebenarnya bila dah habis belajar ni, kami nak buat reunion lah. Kami nak buat reunion dekat luar negara, dekat Indonesia lah pada waktu tu. Waktu kami plan, waktu kami beli tiket tu, masing-masing belum kahwin lagi tau. Masing-masing baru start kerja dan terus nak plan, dan kami terus beli tiket. Dan waktu 2015 ni sebenarnya saya dah berkahwin. Tapi saya duk fikir waktu tu saya nak burn je tiket. Maksudnya saya tak apalah, aku dah kahwin kot, nak kena ada double cost pula kan, nak support isteri kan. Dan waktu tu saya cakap dengan kawan-kawan, okeylah saya cancel, saya tak jadilah pergi ke Jogja ni. Dan kawan-kawan kata pun okeylah, dia orang masih proceed lah nak pergi ke Jogja tu. Dan bila bekerja arkitek ni, bila stres je fikir bila nak travel, masa tu saya duk fikir aku proceed je lah pergi ke Jogja ni. Tapi aku tak ada bajet untuk nak bawa isteri kan. Waktu tu memang simpanan tak banyak. Saya cakap dengan Adilah masa tu kan, boleh tak kalau abang nak pergi seorang. Dan dia macam terkejut lah kan. Dia kata dia nak ikut. Tapi masa tu saya cakap saya tak ada bajet tak banyak untuk nak bawa 2 orang. Tapi tiket dah ada, rasa macam rugi kalau abang burn tiket ni. So abang pergi dulu, InsyaAllah kalau ada rezeki kita pergi sama-sama. Waktu tu dia kata okeylah. Dan waktu tu saya hantar Adilah ke balik kampung dan saya pergi ke Indonesia. Saya bawa basikal tanpa saya beritahu dekat kawan-kawan lah masa tu kan. Dan bila sampai kat Indonesia tu, saya terus call, terus contact, terus WhatsApp lah kawan-kawan kan, yang saya dah sampai dekat Jogja. Dia orang macam terkejut, kata tak jadi. Sajalah surprise kan. Lepas tu apa yang lagi terkejut adalah saya bawa basikal. Masa tu memang dia orang terkejut gila. Saya bawa basikal. Lepas tu dia orang tanyalah, kau nak buat apa dengan basikal ni kan? Lepas tu saya cakap lah, saya nak panjat Gunung Merapi. Dan dia orang lagi lah terkejut. Sebab dia orang tak plan langsung nak panjat Gunung Merapi. Dia orang hanya nak pusing-pusing Indonesia, jalan-jalan dekat Jogja tu je. Tapi saya plan nak pergi panjat Gunung Merapi. Dan waktu tu dia orang kata, kau ni gila Mat. Kau nak pergi seorang pula tu kan. Lepas tu saya pun proceed lah, pergilah kan. Dan dia orang semua pergi honeymoon, dia orang pun semua pergi jalan-jalan kat Jogja tu. Saya sorang-sorang je panjat Gunung Merapi. Dan waktu tu saya buka maps nak pergi ke puncak tu. Nak dijadikan cerita, tak jumpa jalan. Dan pada waktu tu saya memang newbies, memang saja nak cuba cara baru berbasikal. Dan waktu tu saya tak ada lagi bag pannier tau, bag basikal dekat tepi tu. Saya hanya ada backpack tau. Saya letak bag gedabak yang besar tu dekat atas basikal tau. Dan tahulah gunung kan dia memanjat kan, sebab dia tinggi. So bila waktu kayuh tu basikal tu terpacak tau. So tak boleh kayuh pun sebenarnya. Dah ending dia set ending lah. Ending dia saya tolak basikal panjat ke puncak, panjat ikut jalan tu kan. Dan memang waktu tu dah nak senja dah. Dan waktu nak senja tu saya tak tahu nak buat apa. Dah lepas tu hujan renyai-renyai, punyalah set ending kan. Dan dah tak jumpa jalan, hujan waktu dah nak gelap kan. Waktu tu saya plan nak tidur dekat puncak, tapi dah nak gelap ni saya tak tahu nak buat apa. Saya nampak ada satu rumah tu, dia ada lori kat rumah dia, dekat luar rumah dia. Dan saya ketuk pintu tu, saya jumpalah seorang pakcik ni kan. Dan pakcik ni baru lepas makan tau. Saya cakap dengan dia, boleh tak bantu saya, sebab dia adalah orang Indonesia dan saya orang Malaysia, boleh cakap Melayu, sama-sama faham lah. So saya cakap, boleh tak bawa saya ke puncak? Lepas tu dia kata, mana ada puncak? Dia kata jalan sini, dia jalan mati kat atas tu. Saya cakap, dalam map cakap dia bawa ke puncak. Boleh tak bawa saya, tak kisahlah sampai kat mana pun, saya ingat nak camping kat atas. Lagilah dia terkejut, dia kata mana ada orang camping dekat atas puncak Gunung Merapi. Tu gunung berapi kot, masih aktif. Dan masa tu saya cakap, saya nak hitchhike dan saya bayar waktu tu. Dan dia kata, okeylah, tunggu dia basuh tangan jap. Lepas tu dia bawa anak dia sekali. Dan saya pun panjat atas lori dia. Dan kami sampai jalan mati, penghujung tu bukan puncak. Betul lah apa yang dia cakap. Dia kata bukan puncak, tapi adalah camp ranger dekat Gunung Merapi tu. Dan sampai kat situ je saya turun, saya tanya ranger, kat mana jalan nak pergi ke puncak Gunung Merapi? Dia kata mana ada jalan kat sini. Dia kata kalau ada pun dekat nak kena rentas hutan, yang memakan masa 24 jam baru sampai ke puncak. Lepas tu dia kata ini bukan jalan yang betul untuk pergi ke puncak. Sebenarnya ada jalan trek yang lagi satu untuk hiking pergi ke puncak. Dan waktu tu saya macam, aduh, macam mana ni kan. Ending dia saya cakap dengan ranger tu, boleh tak saya nak tidur kat sini malam ni. Lepas tu dia kata okey lah, tak ada masalah lah, tidurlah kat sini kan. Dan alhamdulillah dia benarkan untuk saya tidur satu malam. Dan saya pun tidur lah. Saya tidur dengan ranger-ranger hutan tu semua. Dan saya cakap
okey lah, saya balik terus lah. Esok saya balik terus. Dan dia kata dia boleh bawa dekat kawasan turunnya lava gunung berapi tu. So saya kata okey lah, boleh lah. Kat situ pun okey lah, saya nak tangkap gambar. Pergi tangkap gambar dan bawa basikal sekali lah pada waktu tu. Dan selepas melawat kawasan tu, dan saya pun balik Malaysia. Itulah sedikit sebanyak pengalaman saya. Saya ada pengalaman travel dengan kawan-kawan, saya ada pengalaman travel backpack secara solo, hiking secara solo, dan saya ada pengalaman berkayuh basikal secara solo dekat Indonesia. Itu adalah beberapa preparation untuk saya nak pergi lebih jauh lah pada waktu tu. Dan waktu tu saya tak fikir nak kahwin pun. Tak fikir nak kahwin, saya nak pergi secara solo. Sebab tu saya try berbasikal tempat-tempat yang ekstrim, hiking tempat-tempat yang ekstrim. Dan bila dah berkahwin, saya hanya prepare untuk isteri je. Maksudnya saya dah prepare awal lah. Saya dah prepare bertahun daripada 2010 dan berkahwin pada 2014. Maksudnya dah 4 tahun saya hiking dengan berbasikal ni. Cuma isteri saya tu, dia belum Ustazah, dia belum ada preparation, dan saya prepare dia dalam masa setahun sebelum travel. So ini sedikit sebanyak flashback yang saya nak ceritakan. Mungkin ada yang rasa saya tak prepare apa-apa. Sebenarnya background saya adalah seorang hikers. Sebab tu kalau you all tanya saya tak takut ke apa ke, sebenarnya saya dah prepare lama dah. Sejak tahun 2011 lagi, 2010 saya mula start hiking. So okay, itu sedikit sebanyak cerita daripada saya. InsyaAllah episod yang seterusnya saya akan sambung cerita preparation saya dengan isteri di Malaysia. Macam mana kami start, kami buat visa, macam mana kami buat paperwork, macam mana kami cari sponsor dan sebagainya. Okay, sehingga kita berjumpa lagi. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.